والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر بتمم بخير. وبعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kita masih lagi dalam perbahasan kitab Muhammad Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Insanul Kamil, karangan Al-Imam Al-Allamah Sayyidi Muhammad Alawi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala. I'tina'uhu bi thiyabihi wa hay'atihi. Perhatian Nabi terhadap atau penjagaan Nabi terhadap pakaian Nabi dan hay'ah ataupun penampilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayyana lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna husna as-samti waz-ziyyi al-hasani min syama'il al-anbiya'i wa qisalihim al-asilah. Telah diterangkan kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna husna as-samti, iaitu baik pada penampilan, wa ziyyil hasan, dan juga penampilan yang baik. Sama husnus samti wa ziyyil hasan sama makna. Min syama'ilil anbiya, daripada sifatnya para anbiya dan merupakan akhlaknya mereka. Wa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa sayyidul anbiya, dan adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ketua kepada para nabi. Maknanya kalau para anbiya adalah bersifat dengan penampilan yang menarik dan bagus, maka lebih-lebih lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walidzalika fahuwa anzafu khalqillahi badanan wa thawban wa baitan wa majlisa. Karena itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling bersih di kalangan hamba-hambanya, sama ada pada tubuh badan Nabi, pakaian Nabi, rumah Nabi, dan juga majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadithi, dalam hadis disebut, ma ra'ayna mithla hadha ar-rajuli wala ahsana minhu wajhan wala anqa thawba. Tidak pernah kami melihat, kata para sahabat, seorang lelaki yang lebih baik pada rupa parasnya dan lebih bersih pada tubuh, pada bajunya dan pakaiannya, melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatajammalu wa yahussu 'ala at-tajammuli wa yaqulu inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercantik dan menyuruh agar umat ini mencantikkan penampilan mereka, karena Nabi menyebut inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Sesungguhnya Allah itu cantik dan menyukai kecantikan. Wa kana yura'i al-ahwala wal munasabati. Nabi meraihkan hal, ihwal, dan juga majlis-majlis yang akan dihadiri oleh Rasulullah. Pakaian mana yang sesuai untuk Nabi pakai. Fa idza jaa al-wufudu, ketika datang rombongan dan delegasi daripada negara-negara luar, kana lahu halun akhara fi muqabalatihim. Maka Nabi mempunyai hal yang berbeza pada ketika mana bertemu dengan mereka. Fa yatajammalu bi thawbihi wa bi jubbatihi aw bima huwa hadirun ladaihi mimma yunasibul qadimu wa haluhu. Maka Nabi akan bercantik-cantik dengan pakaiannya, dengan jubahnya, atau dengan aw bima huwa hadirun, atau apa yang ada dipakai oleh Rasulullah yang sesuai untuk menyambut al-qadimu, yang datang tetamu tadi, wa haluh, dan hal tetamu tersebut. Wa idza jaa al-'idu labisa khullatan makhsusatan lidzalik. Dan ketika hari raya, maka Rasulullah akan memakai pakaian ataupun perhiasan yang khusus untuk hari raya. Wa kadzalikal jumu'atu, begitu juga pada hari Jumat Nabi membiasakan memakai pakaian yang berwarna putih.
Wa kana ya'muru bidzalika wa yaqul, dan Nabi menyebutkan dan mengarahkan, ahsinu libasakum, cantikkan pakaian kalian, wa aslihu rihalakum, perbaiki dan perhiaskan kenderaan kalian, hatta takunu ka'annakum syammatun finnas, sehingga kalian menjadi seakan-akan tai lalat yang berada di kalangan manusia. Maknanya menjadi sebagai tumpuan. Karena orang kalau wajahnya ada satu tai lalat, maka orang akan memandang tai lalat itu sebagai penghias kepada wajah bagi seseorang tersebut. Faham? Hatta takunu ka'annakum syammatun finnas. Itu maknanya. Wa yaqulu inna Allah yuhibbu idza an'ama 'ala 'abdin ni'matan an yara athara ni'matihi 'alaihi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai bila mana seorang hamba tersebut diberi nikmat oleh Allah dengan satu nikmat, an yara athara ni'matihi 'alaihi, bahwa Allah melihat nikmat tersebut diperlihatkan oleh hamba tadi. Kalau hamba tadi diberikan nikmat, maka diperlihatkan nikmat tersebut dengan cara, contoh pakaian, dipakai dengan pakaian yang baik. Karena Allah memberikan nikmat kepadanya dengan ada sedikit kewangan dan sebagainya, maka dibeli pakaian yang baik untuk sekadar bersyukur dengan nikmat yang telah Allah Ta'ala berikan. Itu maksudnya. Innallaha yuhibbu idza an'ama 'ala 'abdin ni'matan an yara athara ni'matihi 'alaihi. Dia Allah menyukai, yara, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala suka untuk melihat kesan nikmat tadi kepada hamba tadi. Wa yaqulu, dan disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min karamatil mu'mini 'ala Allahi naqa'a thawbih. Di antara tanda karamatil mu'min 'ala Allah, kemuliaan mukmin tadi dia pada sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maknanya Allah memuliakan mukmin tersebut, yaitu dengan bersihnya pakaiannya, waridahu bil yasir, dan redanya dengan yasir. Jadi orang yang belajar, untuk khusus penuntut ilmu, para alim ulama, lebih-lebih lagi kena beramal dengan perkara ini. Jadi aib lah kalau penuntut ilmu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ilmu, tapi pakaiannya huduh, pakaiannya buruk. Bukan buruk dengan makna lusuh. Lusuh satu benda yang lain. Maksudnya busuk, tidak sesuai sebagai seorang penuntut ilmu, berbau dan sebagainya, maka ini adalah sepatutnya dielakkan oleh para penuntut ilmu. Sepatutnya bagi mereka untuk setelah mereka mengetahui tentang keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kalau mereka akan menjadi pewarisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka perlu meniru jalan tersebut dengan memperbaiki pakaian mereka dan juga memakai dengan wangian, khususnya untuk hadir ke majlis ilmu, seperti yang ditunjukkan oleh Sayyiduna Jibril alaihi salam ketika hadir ke majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yura alaihi atharus safar. Tidak dilihat pada Sayyidina Jibril kesan perjalanan yang jauh. Maknanya dalam keadaan yang bersih, bersiap untuk datang ke majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tamam? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yanha an ta'ridith thiyabi lil wasaq. Nabi melarang untuk membiarkan pakaian dikotori. Wa ya'muru bi raf'iha 'anil ardi, dan Nabi mengarahkan untuk diangkat pakaian daripada tanah. Maksudnya kalau kain tadi melabuh, Nabi suruh angkat dan jangan dilabuhkan. Wa yaqulu irfa' izaraka fa innahu abqa wa anqa. Angkatlah kainmu, kata Rasulullah kepada salah seorang sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu, kepada Sayyidina Ubaid ibn Khalid al-Kufi, dalam Syama'il disebut atqa wa anqa. Irfa' izaraka fa innahu abqa wa anqa, sebagian riwayat atqa wa anqa. Jadi kalau abqa maknanya ini lebih kekalkan pakaian tadi, maksud tidak akan merosakkan, wa anqa akan lebih bersih. Kalau atqa wa abqa, maka ini lebih bertakwa kepada Allah karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa anqa, dan lebih bersih agar tidak dikotori pakaian tersebut dengan kotoran yang berada di jalanan. I'tina'uhu bi nadhafati baitihi wa masjidih. Nabi sangat mengambil perhatian menjaga kebersihan rumah baginda Rasul dan masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam
ya'tani bi nadhafati baitihi, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mengambil perhatian terhadap kebersihan rumah baginda Rasul. Wa yuhibbu an yakuna nadhifa, dan Nabi menyukai rumah Nabi dalam keadaan yang bersih. Wa yahussu an-nasa ala dhalika wa yaqulu nadhifu afniyatakum, dan Nabi menyuruh manusia yang lain untuk melakukan sedemikian dengan menyebut nadhifu, bersihkanlah kalian, afniyatakum. Afniyah jam'u fina, ini as-sahah fid dar wal harrah, dan ini kawasan yang lapang dalam rumah. Maksudnya Arab kalau di negara-negara Arab biasanya dia kalau masuk dalam rumah tu dia ada kawasan lapang kat tengah, macam Masjid Nabawi, macam Masjidil Haram, macam Masjid Al-Azhar Al-Sharif. Itu dipanggil afniyah ataupun fina. Nadhifu afniyatakum, ini adalah jamak dan jamak juga, yang afniyah pun jamak. Maka kaedah menyebut muqabalatul jam'u bil jam'i taqtadi al-ifrad. Tamam? Muqabalatul jam'u bil jam'i taqtadi al-ifrad. Taqtadi al-ifrada. Maknanya kalau bertemu jamak dengan jamak, nadhifu jamak, afniyatakum jamak, maka taqtadi al-ifrad, maksudnya dengan maksud apa di sini? Bersihkanlah kalian masing-masing di kawasan lapang rumah masing-masing. Faham tak? Ada masing-masing maksudnya. Wa kana ya'tani bi nadhafatil masjid. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat mengambil berat terhadap kebersihan masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yahtammu bidzalik, dan Nabi sangat mengambil perhatian terhadap perkara tersebut. Itu kita tengok dalam hadis, baginda marah ketika mana sebahagian sahabat ada yang meludah ke depan di bahagian masjid, diletakkan kahak di di dinding masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi marah dengan kahak tersebut. Wa yafrahu biman yaqumu bihadhihi almuhimmah, dan Nabi gembira dengan orang yang menjaga kebersihan masjid. Walidzalika fa innahu lamma matatil mar'atu allati kanat tuqimmul masjidah. Ada seorang perempuan yang wafat. Perempuan ni kulit hitam orangnya, dan dia wafat yang dia selalu mengutip ataupun membuang sampah daripada Masjid Nabawi keluar. Walam yukhbiruhu illa ba'da dafniha, dan dia juga selalu mewangikan masjid Nabi SAW dengan bukhur. Orang zaman lah pasang bukhur, dia kata panggil iblis. Iblis apa? Dia tu yang iblis. Tak tahu. Panggil apa? Dah tak tahu, kerja nak rak. Tengok orang pasang bukhur, dia kata, dia Tok Guru dah berasap lah. Tok Guru apa ni, makan asap panggil jin. Azim. Zaman dulu di Masjid Nabi SAW punya bekas bukhur besar dalam Masjid Nabawi SAW. Bukhur ni sunnah. Pasang bukhur untuk mewangikan rumah. Dan bila mana perempuan tadi wafat, tak dimaklumkan kepada Nabi SAW, melainkan setelah beliau ditanam ataupun dikebumikan. Ta'athara, Nabi sangat terkesan. Ta'athara. Wa qala afala kuntum adhantumuni. Kenapa kamu tidak memohon izin kepadaku terlebih dahulu, kata Rasulullah SAW, untuk sebelum kamu mengkebumikan jenazah beliau, kenapa tidak dimaklumkan kepada Rasul? Fadhahaba ila qabriha wa shalla 'alaiha. Nabi pergi ke kuburnya dan Nabi menunaikan solat kepada beliau di atas kubur tersebut. Wa kana hunaka rajulun makhsusun yutawalla tabkhir al-masjid. Dan ada seorang lelaki yang dikhususkan oleh Rasulullah SAW bertugas untuk mewangikan masjid dengan bukhur. Tabkhir maksudnya mewangikan dengan bukhur. Wa huwa Na'imul Mujmir. Nama beliau Na'im al-Mujmir. Wa summiya bil mujmiri nisbatan ila hadhihi al-wazifati. Dinamakan beliau dengan Mujmir, nisbahkan kepada pekerjaan beliau, iaitu membawa al-jamrah, api yang mana diletakkan di atasnya bukhur. Al-Mujmir, yakni yang mewangikan masjid Nabi SAW. Jadi maksudnya ada orang yang khusus diarahkan oleh Rasulullah untuk tugasnya membersihkan kawasan. Tamam? Macam tu di pondok dan di tempat ni.
Kena ada tugas orang yang macam tu. Maksudnya dia tugas dia tengok kebersihan. Ada orang dia kadang tengok sampah tepi jalan, dia buat tak tahu. Sampai tok guru kena habaq. Sampai kawan-kawan tengok pun dia buat tak tahu juga. Dia rasa lekeh kalau angkat tu. Tak. Rasulullah SAW sangat kasih dengan perempuan yang menjaga kebersihan Masjid Nabawi SAW, sehingga beliau ketika wafat Nabi menziarahi maqam beliau. Ketika tak dimaklumkan, Nabi sangat terkesan dan Nabi marah, afala kuntum adzantumuni. Maksudnya kerana pekerjaan beliau yang mulia tadi, ini bukan pekerjaan yang biasa-biasa dilakukan oleh orang. Kadang-kadang dia menganggap bahawa ini adalah perkara yang merendahkan, dan hakikatnya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa laysa hadha khassan bi masjidih. Ini bukan khusus di dalam Masjid Nabawi. Bal kana yahussu ala zalika biwajhin 'am. Bahkan ini khusus ataupun disuruh kepada mana-mana masjid Nabi SAW. Bukan hanya Masjid Nabawi, mana-mana masjid yang ada di dalam muka bumi ini, ataupun mana-mana tempat perlu dijaga kebersihan sedemikian. Faqad jaa fil hadithi amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fid dur wa amarna an nunazzifaha. Kami telah diarahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dibinakan masjid fid dur, dalam rumah masing-masing ada masjid. Wa amarna an nunazzifaha, dan Nabi mengarahkan untuk dibersihkan masjid-masjid tersebut. So dalam rumah, atau kita dalam mazhab kita Syafi'i, dibenarkan untuk dibuat masjid khusus. Dipanggil masjid yang khusus di dalam rumah. Boleh ke tidak? Boleh. Tapi dengan syarat, kalau kita nak khususkan kawasan tersebut, maka perempuan yang haid tidak boleh masuk, ataupun dalam keadaan yang tidak bersih seperti junub tidak boleh masuk dalam kawasan tersebut. Kalau kita niatkan itu sebagai masjid, dan kalau kata tidak ada dinding untuk kita laksanakan, kita kata kita nak buat di atas kapet rumah kita tu diniatkan sebagai masjid, maka kapet tersebut perlu dipaku. Perlu dipaku dan diletakkan dengan suatu yang menunjukkan alamat kekal. Maksudnya tidak akan dipindah-pindahkan. Kalau sekadar kita letak kapet saja kita niat, tak boleh. Dia kena paku. Beza dengan masjid. Masjid kita biasa tak apa. Ini kan dalam rumah. Nak buat masjid di atas kapet tu kita niat, kapet ini saya niatkan masjid. Kena paku kapet tu. Maksudnya kena skru, dengan skru untuk kita kekalkan perkara tadi di situ. Tamam? Ini yang teka-teki dibuat. Ada masjid yang boleh ditanggung di belakang badan. Itu antara masjidnya. Yang diniatkan kita ataupun diwakafkan kapet tadi kepada masjid, kemudian kita pindahkan tempat tersebut, dibawa kapet tadi pergi ke mana-mana, kita letak, hamparkan dan kita paku, kita niatkan untuk i'tikaf di atas kapet tersebut. Boleh ke tidak? Boleh. Kata ulama dalam mazhab kita Syafi'i, dibenarkan dan dapat pahala i'tikaf. Itu masjid yang boleh bergerak. Syarat dia mesti dipaku. Wa fi riwayatin wa an nutayyibaha. Dan di dalam riwayat disebut untuk kami mewangikan kawasan tersebut. Ini masjid yang dibina di dalam rumah. Wa amara an takuna al-matahiru, yakni amakin qada'il hajati ala abwabiha, dan dijadikan, Nabi mengarahkan untuk tandas diletakkan ataupun tempat untuk qada' hajat ini diletakkan di abwabiha. Ini abwab al-masajid, maksudnya di luar daripada kawasan masjid. Hatta la yuwassiqun nasul masajida, sehingga dia tidak merosakkan dan mengotorkan, manusia tidak mengotorkan masjid dengan sebab kalau tandas berada di dalam masjid. Wa nahar rajulu, wa nahar rajula, Nabi SAW melarang seorang lelaki an yatanakhama fil masjidi, kalau dia ingin membuang niqamah, iaitu kahaknya ke dalam masjid Nabi SAW, seperti hadis yang diriwayatkan di dalam Sahih Bukhari. Wa akhbara anna tanzif al-masjid hatta min al-khudati wa hiya asghar shay'in yumkinu an yutasawwara min al-wasakh wa fihi ajrun kabir. Dan Nabi memaklumkan bahawa membersihkan masjid hatta min al-qudah, daripada perkara yang kecil, batu kecil itu, macam batu kecil saja,
Maksudnya kalau kata ada kotoran yang sebesar batu yang halus dibuang daripada masjid, maka ianya adalah mendapat pahala yang sangat besar. Tamam? Ajrun kabir. Sebab tu kalau kita nak cuci masjid, jangan saja nampak tik cicak dan sebagainya. Wajib dibersihkan. Kalau kita nampak, wajib dibersihkan. Tapi bukan dengan cara kita hanya ambil, orang panggil tempat sampah tu ataupun skop tu, dibuang, ditarik tik cicak, letak dalam skop tu, kemudian diletak di hujung masjid, masih dalam masjid. Nah, tu tak kena cara. Diambil, dibuang di luar. Cara dia gitu. Kerana tu kita bukan buang najis tu, kita mengumpulkan najis dan meletakkan di hujung dalam masjid juga. Jadi najis dikumpulkan di satu sudut. Nah, dibuang, diletakkan dalam skop, dibuang daripada masjid, di luar pada masjid. Itu cara dia. Tamam? Jangan dikumpulkan saja. Kecuali kalau dah terlalu banyak sangat, tik cicak banyak sangat contohnya di dalam masjid, maka yang kadang-kadang tidak boleh dielakkan. Dulu dalam Masjid Al-Azhar Al-Sharif, tidak ada tik burung. Guru saya Maulana Syekh Ahmad Mamduh hafizahullah taala cerita, saya tanya kenapa jadi macam tu? Tak ada sir, ada rahsia yang mana diletakkan di atas menara Masjid Al-Azhar Al-Sharif. Ini juga disebut oleh Maulana Syekh Ali Jumaah hafizahullah taala, mufti Mesir, Syekhuna. Syekh Ahmad kata, ada seorang lelaki naik ke atas menara Masjid Al-Azhar, dia temu ada satu kitab, satu kotak, dan dibuka kotak tadi, kotak tak ada apa. Dia kata sirnya ada dalam kotak tu, jangan dibuka. Orang ni kalau kata jangan buka, lagi dia buka. Dia buka, tengok tak ada apa-apa dalam kotak tu. Dan mulai selepas tu, burung mula masuk ke dalam Masjid Al-Azhar. Berak. Belum tu tak masuk. Dia tak akan masuk berak. Dan dia tak akan singgah dalam Masjid Al-Azhar. Allahu alam sirnya apa, Allahu alam. Saya tanya kepada Syekh apa dia yang dibaca dalam tu, Allahu alam. Ini sirnya awliya Allah Taala yang terdahulu. Bukan pakai jin ke apa ni. Hatta la yuwassiqu an-nasu al-masjida. Itu dah selesai kan? Sautuhu syarif. Suara Nabi yang mulia. Kana sautuhu sallallahu alaihi wasallam hasanan. Suara Nabi sangat merdu. Waqad akhbarana Anasun an dzalik. Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala anhu telah memaklumkan kepada kita tentang perkara tersebut. Faqala, kata Sayyidina Rasul, ma ba'athallahu nabiyyan illa hasanal wajhi hasanas sauti. Tidaklah Allah Ta'ala mengutuskan seorang Nabi melainkan berwajah cantik dan bersuara merdu. Wa kana nabiyyukum ahsanahum wajha wa ahsanahum sauta. Dan adalah Nabi kalian, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang paling cantik wajahnya dan yang paling merdu suaranya. Jadi Nabi paling cantik, lebih cantik daripada Sayyidina Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf hanya diberikan syatrun min jamalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebahagian kecil daripada kecantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau setengah daripada kecantikan Rasulullah kalau diterjemahkan syatrun dengan makna nisf. Karena syatr boleh jadi setengah dan lebih, boleh jadi setengah dan kurang. Syatrun. Qala al-Bara', bukan Barra', jangan baca Barra', al-Bara' tanpa syaddah pada ra'. Wa qala al-Bara' ibnu Azib radhiyallahu ta'ala anhuma, kedua-dua mereka sahabi, qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil 'isya'i wat-tin waz-zaitun falam asma' sautan ahsana minhu. Kata Sayyidina Bara', Rasulullah telah membaca di dalam solat Isya'-nya dengan wattini waz-zaitun, dan aku tidak pernah mendengar suara yang lebih merdu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Jubair bin Mut'im, kana sallallahu alaihi wasallam hasanan naghamah. Nabi sangat merdu suaranya. Naghamah maksudnya rentak suara Nabi sangat merdu. Wa kana fi sautihi sahalun kama taqulu ummu Ma'bad. Suara Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sahal. Sahal maksudnya ada nada dan dengungannya. Wasahal bi fathi sad wal ha sahal, kal bahah. Tamam? Kal bahah wa huwa alla yakuna hadda sauti. Suara Nabi bukannya halus. Macam tu. Muhammad bin Nur. Suara Nabi dia bukan dia bukan jenis tekan tu tak.
So Nabi tenang, relax. Dipanggil sahal. Faham? Wa kana fi sautihi quwwatun bihaitsu yablughu ma la yablughuhu sautu ghairihi. Dan Nabi sangat kuat. Suara Nabi punya kekuatan bihaitsu yablughu ma la yablughuhu sautu ghairihi. Iaitu dengan cara suara tadi disampaikan. Bukan Nabi jarkah. Bukan Nabi takalluf dengan perkara tersebut. Jarkah, Nabi pernah jarkah. Nabi pernah meninggikan suara untuk menegur sesuatu. Tapi di sini maksud dia apa dia? Nabi tidak takalluf, tapi suara Nabi sampai kepada tempat yang diinginkan oleh Rasulullah SAW. Wa wasafahu al-Bara'u faqal, Sayyidina Bara' menyebutkan apa dia? Qatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta asma'a al-awatiqa fi quduriha. Adalah Rasulullah berkhutbah, sehinggalah asma'a awatiqa hatta asma'a al-awatiqa fi quduriha, sehingga didengarkan suara Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada anak-anak dara yang berada di dalam kelambu-kelambu mereka di rumah. Maknanya sampai ke dalam rumah mereka pun dengar. Nabi berkhutbah dalam masjid, didengari suaranya di dalam rumah di Madinah Al-Munawwarah. Wa qalat Ummu Hani, zaman tu bukan ada pembesar suara, tak ada. Tapi suara Nabi sampai di semua tempat tadi. Wa qalat Ummu Hani, kunna nasma'u qira'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jawfil layli 'inda al-Ka'bati wa ana 'ala 'arishi. Kata Sayyidatina Ummu Hani, sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Rasulullah pernah meminang beliau tapi beliau menolak karena tidak sanggup untuk menjadi ummul mukminin, tanggungjawabnya besar. Kata beliau, kami mendengar bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bacaan Nabi pada waktu tengah malam di sisi Kaabah, wa ana 'ala 'arishi, dan aku berada di atas katilku, dan suara Nabi didengar sampai ke dalam rumah beliau yang berada di Babul Umrah, dekat pintu Umrah di dalam Masjid Nabawi, Masjidil Haram, yang berhampiran dengan Kaabah Al-Musharrafah. Tamam? Didengar sampai ke situ. Maknanya suara Nabi bukan takalluf, bukan berbuat-buat, bukan Nabi sengaja meninggi-ninggikan suara, tetapi perkara tadi adalah kerana karamah yang telah Allah Ta'ala berikan kepada Sayyidina Rasul. Dan orang kalau dia meninggikan suara dengan lebih, maka suara dia akan jadi tidak sedap. Tak, Rasulullah tetap merdu walau bagaimana keadaan sekalipun. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah kita akan sambung bacaan kita pada pertemuan akan datang dengan kamalu qalqil qalbil Muhammadi, kesempurnaan kejadian jantung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.